Habis metri lah tuan-tuan. Habis lah tuan-tuan. Sekarang ni berapa metri lah tuan-tuan. Dewa pun dah habis metri lah tuan-tuan. Okey tak? Okey. Okey tuan-tuan. Tadi kita buat kerja, kita kikir besi. Tengok kuat tak kuat kita bekerja tuan-tuan. Sampai jadi kontut. Yang panjang tadi jadi kontut lah tuan-tuan. Ha. Apa hal kikir tahu. Oh, ayuh tuan-tuan. Insya-Allah dengan usaha kita yang gigih ini, rezeki kita semakin bertambah-tambah. Alhamdulillah tuan-tuan. Insya-Allah. Tengok tu, siapa kontuk je ni. Tu dalam kotak. Ha. Oh. Tolong dia tak nampak. Ha. Kru ni dulu. Okey, skru. Ini. Panjang ni. Tak payah takut. Tak payah takut. Tak payah takut. Okey tuan-tuan. Dah masak.
telinga dia orang panggil. Okay, telinga dia tu nampaknya terlalu panjang. Potong sikit. Mantap tuan-tuan, mantap. Situ. Situ. Alright. Okey. Tepuk lah, tepuk lah. Saya tepuk lubang ni. Dah pukul 5:30 dah tuan-tuan. Macam ni lah jadinya. Tapi tak apa. Bos kita suruh balik. Tapi kita masih lagi nak siapkan ni juga. Sebab kita target nak siapkan yang ni. Macam tu lah tuan-tuan. Pekerja contoh eh. Tuan-tuan kena jadi macam tu. Maka dengan ini, inilah jadinya tuan-tuan. Siap ni mana ya? Tak jumpa nak pergi tak jumpa. Tak jumpa dekat sini. Seru. Seru apa? Okey, seru ni. Masker yang ni ada
Mana? Ni. Ah, ni. Alhamdulillah tuan-tuan, terbaik tuan-tuan. Okey. Jika tuan-tuan nak orang kata lepaskan solar, nak buat wiring, apa-apalah yang berkaitan dengan elektrikal, okay, nak survey yang profesional, nak yang ikut spek, nak yang selamat untuk keluarga tuan-tuan, okey, bolehlah hubungi kami Madya Engineering, talian 010-232-9049 ataupun di YouTube Madya Engineering, ataupun tuan-tuan boleh tengok di Facebook Madya Engineering. Okey tuan-tuan, cantik eh, terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih, bye-bye. Beres. Alhamdulillah. Okey. Kita dah siap pasang trunking. Untuk kita lay kabel masuk ke inverter pula. Alhamdulillah. Oh. Dah runtuh nampaknya. Kita mengintai kat luar sana tu. Hello. Wah, tu dia tuan-tuan. Okay, kita tengok belah luar pula. Alhamdulillah. Yang belah luar pun dah siap tuan-tuan. Siap bertudung. Cantik eh tuan-tuan. Kita buat kemas. Licin. Ni. Ah, ni ni lah dia. Daripada Timah Bayu. Ni lah. Kalau tuan-tuan nak belajar buat trunking, tuan-tuan minta lah belajar. Dewo, Dewo nama dia. Okey. Okey, siapa nak belajar solar, kelas solar, boleh telefonlah ke Cikgu Rizal. Nak belajar solar hanya anak didik saya saja yang percuma ya. Hanya cawangan saya saja yang percuma. Mana-mana yang belum jadi anak didik saya sebelum ni, belum jadi cawangan saya, kena bayar RM3,670 10 hari kelas. Alhamdulillah 10 hari tuan-tuan. Siapa nak ajar tuan-tuan? Praktikal atas bumbung, bukan praktikal dalam bilik. Kalau takut kulit hitam, jangan belajar dengan saya. Betul, betul, betul. Kalau tak tahan kena maki, jangan belajar dengan saya. Alright. Nampak dia baik ni. Dekat atas bumbung tu nanti, tahan telinga tu. Alhamdulillah, terbaik, terbaik.